Ikim FM inspirasi utama anda Alhamdulillah waktu ini kita bersiaran bersama Saya CCRT untuk perkongsian kita Pada pagi ini nak bersama dengan rakan-rakan Kita ada rantai yang kasih QSR episod keempat dah kali ini Kita nak bawakan tentang halal dari segenap aspek Dan juga prinsip syariah kita akan bersama Dengan tetamu yang saya, saya Hormati kita bersama yang bahagia Datuk Dr. Haji Nuh bin Gadut Empatkan penasihat Majlis Agama Islam Negeri Johor Juga merangkap pengurusi jawatan Kuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan Bagi hal ehwal agama Islam Malaysia, MKI dan juga merupakan uh, pengurusi uh, Majlis Penasihat Syariah QSR Brands Malaysia Holdings Berhad. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam uh. Warahmatullahi Wabarakatuh. Masya Allah bagi salam tu pun dah sangat macam signature dah Datuk dekat Radio IKIM Datuk. Kan uh, suara Datuk tu sangat-sangat dinantikan orang dan Alhamdulillah hari ni bila banyak cakap tentang uh, halal dari segenap aspek dan prinsip syariah Datuk, mungkin awalan ini boleh kita berikan sedikit uh, definasi lah tentang memilih makanan minuman yang halal. Bukan sekat halal, Datuk. Halalan tayiban. Silakan. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas nikmat yang diberi oleh Allah terutama di Malaysia ini menekankan masalah halalan dan Kalau kita nak sebut arti halal ini iaitu dimenarkan, dibolehkan, dihalalkan untuk diguna dan di lakukan sesuatu. Oh. Istilah syaraknya segala perkara yang benar dibenarkan, dibolehkan, diharuskan, dihalalkan untuk dilakukan. Dimakan dan diminum, digunakan oleh umat Islam menurut ketetapan syarak, iaitu Al-Quran dan sunnah nabawiyah, ijma dan qiyas. Ya itu ini amat penting dan tidak bertentangan dan bercanggah dengan akidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Hmm. Itu penting. Hmm. Tidak bercanggah dengan syariah Islamiah. Tak bercanggah dengan akhlak Islam. Hmm. Ini amat penting sekali. Hmm. Kerana ini adalah menyebabkan sesuatu nikmat itu akan kekal kepada kita. Ahli keluarga, individu, masyarakat Negara dan juga Secara globalnya Cuma saya nak sebutkan arti halal Dari segi al-sunnah wal-jamaah uh -huh. Al-asyairah Dan al-maturidiyah -al Supaya di luar sana Sedang, sedang penengah dapat Lebih jelas tabayun Apabila satu Pandangan hukum datang kepada kita Kita tengok Ada tak dalam Al-Quran dan sunnah itu Memerintahkan menyuruh kita. Kalau ada, wajib diikon dan ditaati. Macam dalam Al-Quran kata mengarahkan kita bahawa supaya makan benda yang halal. Iaitu sebabnya, Ya Ayuhannas, Kulu mema fil ardi halalan taiban, Wala tatabimu kutuatu syaitan, Innahu lakum aduwa mubin kalau kita tak ikut perintah itu kita kawan baik syaitan. Oh, nak no, uh, kalau uh. baik kawan syaitan di mana tempat syaitan? Rake. Adakah ada syurga ke neraka? Walaupun syurga neraka itu milik Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi telah mengingatkan kita, talabul halal wa aklu faridatun ala kulli muslim wa muslimah. Cari yang halal, makan yang halal itu wajib fardu ain. Kepada orang Islam, lelaki dan perempuan Ini adalah kanak Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Nabi walaupun dia bersabda Namun semuanya datang dari Wahyu Allah Subhanahu wa ta'ala Jadi ini amat penting Kita melihat Supaya yang masuk Dalam diri kita itu Adalah halal Dan ini halal ini amat penting untuk menyuburkan makasid syariah. Barang siapa makan halal, minum halal, laku yang halal. Yang pertama dia telah menjaga agama ad-din. Iaitu syiar Islam dan apa namanya dakwah. Yang kedua dia telah menjaga nyawa, kesihatan. Itu amat penting. Yang ketiga iaitu akal. Iaitu pendidikan dan pelajaran. Dan yang keempat, Ekonomi, supaya Alhamdulillah, kita tengok ekonomi Kita, umat Islam nampaknya Nampak bertambah Melonjakkan, hmm. apatah lagi Bahawa dalam QSR ini, bahawa Zakat 60 juta hmm. 62 juta, disumbangkan Malaysia. Daripada QSR, ya? MasyaAllah hmm. Ini manfaatnya Kepada 8 orang asna hmm. Ingat, kalau Tak berzakat bahawa membahaya banyak hadis-hadis dan Al-Quran yang yang kedua bahawa kita tahu bahawa kita tak ada ragu-ragu lagi kita ada keyakinan dengan QSR ini kerana ada sijil halal yakin saya sebagai fungsi semua mematuhi apa yang disebut oleh halal yakin sebab itu saya sebutkan QSR ini di diusut Q ini adalah quality quality ha, quality mm -hmm. halalan tayyiban kualitinya adalah halalan tayyiban tayyiban kemudian s iaitu syariat iaitu ada patuh syariah yang disebutkan ini semua yakin halal yakin dan juga uh, kuasa yang ada um, dalam anu um, QSR itu penting syariatnya ha, sebab disebutkan man lahmuhu nabata minal haram Minus sah, minus sukti, Allah biha. Daging yang tumbuh daripada makanan yang haram itu Neraka tempat. Ini bukan cakap datuk. No, ini cakap ini apa? Nama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang disebutkan dalam hadis yang bermaksud. Aku tinggalkan kepada umatku dua perkara. Tidak akan sesat di dunia dan tidak akan sesat di akhirat. Insya Allah surga adalah tempatnya apabila mengamalkannya iaitu al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu hmm. alaihi wasallam. Hmm. Masya-Allah. Uh -uh. Itulah dia punya hebatnya, dia punya hebatnya dan juga untuk membantu iaitu keturunan kita hmm. supaya keturunan kita makan yang halal ini. Semelang di peringkat kawasan apa dah semelang gemilang di tempat apa nama negeri, negara Terbilang di peringkat negara dan tersohor di peringkat negara. Uh -huh. InsyaAllah. Menarik Datuk. Kip... Uh -huh. Menarik Datuk. nak tahu, di peringkat antarabangsa. Nak tahu juga Datuk macam mana bila kita makanan kita yang makan. Hari ini kita yang makan. Tapi dia melibatkan anak cucu kita keturunan kita menjaga kemakasyik syariah tu. Tapi kita akan jawab lepas kita berhenti rehat ketika boleh Datuk. Yeah. Untuk anda akan berhenti jangan ke mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di IKIM FM. Inspirasi utama anda. Ikim FM inspirasi utama anda kembali bersiaran waktu ini menerusi perkongsian rantaian Kasih QSR kami bawakan kepada anda tokoh ya yang bersama kita hari ini alhamdulillah yang bahagia Datuk Dr Noh Bin Gadut bersamaan kita merupakan penasihat Majlis Agama Islam Negeri Johor juga merupakan pengurusi Jabatan Kuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia MPI dan juga merupakan pengurusi Majlis Penasihat Syariah QSR Brands Malaysia Holdings Berhad dan Alhamdulillah Datuk tadi bila Datuk nyatakan pentingnya halalan ta'ibah Datuk, uh, kongsikan maksudnya maknanya dari sudut bahasa dari sudut istilah dan sebagainya dan bagaimana sebenarnya ianya menjaga syariah tu sendiri maka syariah keluarga atau keturunan kita yang makan hari ni Datuk kan halalan ta'ibah yang halal yang kita yang cari tapi kenapa dia melibatkan anak cucu kita kemudian Datuk? Yeah. Sebab bahawa yang pertama ibu dan bapa itu tengok tadi yang perempuan tadi yang susu tadi hmm. nak jadi ibu Nak jadi anu uh, isteri dan juga um, apa namanya uh, hamba abdi tadi oh kisah ibu yang dengan anak yeah. dengan bersama susu tu ah oh, itu itu uh -huh. penting kerana dia akan jadi ibu atau jadi isteri maka kalau dia sebagai pemimpin ibu tidak melanggar perkara ini maka itu amat cantik. Mm -hmm. Juga saya kata tadi bahawa apa nama ni, apa nama, hamba tadi. Sehingga di, di sana Umar membebaskan dia. Karena nanti jadi pemimpin, jadi bapa, jadi abang, maka patuh syariah. Alangkah bahagianya. Akan lahirlah di peringkat negara Baldatun, Tayyibatun, Walaupun Raf negara makmur, aman dan damai dalam masa yang sama, rakyatnya mendapat keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita sebutkan sikit bahawa kebaikan makan yang halal. Ha, kebaikannya. Ha, kita nak tahu manfaatnya. Orang tak buat kalau tak ada. Jadi yang pertama, ibadat dan doa dimakbulkan oleh Allah SWT. Ada diceritakan satu masa Rasulullah menceritakan seorang lelaki yang melakukan kesalahan Hingga pergi ke, uh, anu, parang pasir dalam keadaan menangis dia mungkin disebutkan hampir buta matanya menangis. dan baju-bajunya hmm. Dia dah lusuh. Hmm. Maka disebutkan nak mohon ampun kepada Allah. Maka bagaimana boleh Allah ampunkan dia? Sedangkan makanannya yang haram, minumannya yang haram, pakaiannya haram, tempat tinggalnya haram, maka ditolak doanya. Hmm. Jadi begitulah. Jadi begitulah kita penting. Ya, kalau kita berlaku macam ni, deras-deras kita bertaubat kepada Allah. Allah pemurah segalanya menerima taubat. Taubat dan usah. Bangun malam, tobat na ila Allah dan lain-lain lagi. Kemudian yang seterusnya bahawa ini adalah perintah Allah dan Rasul. Siapa mungkar kalau dia tak percayakan Al-Quran. Tak percayakan sunnah. Bukan dia tak nak buat. Dia mengatakan ini adalah yang haram, tak haram. Yang halal, tak haram boleh membawa kepada besar akibat dosa akidah. Tapi kalau dia hanya, dia percaya tetap halal, tetap haram uh -huh. tetapi dia tak buat, itu hanya dosa besar. Uh -huh. Ada dua kita kena penting ni. Uh -huh. Apa artinya kalau kita nanti di akhirat bawa uh, ibadah atau bawa satu uh, air tapi tiba, tiba kita buka kosong masa itu kita akan menyesal hmm. dan menyesal dah tak boleh tarik balik lagi juga kita perlu hidup dan rezeki ada diberkati oleh Allah kita tengok sekarang ada setengah-setengah sekarang yang berlaku risuah dan lain lain tak tak berkat duit hmm. banyak air nak tidur malam pun bila apa nama cicak cicak ketuk dia diri. kata pencuri Allah. air sakit jiwa Orang yang melakukan kesalahan ini tidak tenang jiwanya, sakit jiwanya, maka dia akan membawa kepada mengundang berbagai-bagai penyakit. Penyakit emosi, penyakit nyanyuk dan lain-lain lagi. Wal-iyazubillah min Dan dia juga dapat Memetuk kemunian hati, menghilangkan penyakit was-was dan nyanyuk yang saya sebutkan tadi mudah-mudahan. Menghara kewarasan akal, menjauhi penyakit Uh, dapat membina membentuk pribadi mulia dapat rahmat reda Keselamatan, taufik dan hidayah yang saya sebut QSR tadi reda uh -huh. Allah uh -huh. dalam dunia ni kalau Allah tak reda uh -huh. ke mana kita nak pergi dapat kurnia Allah uh -huh. kalau kita tak dapat kurnia ke mana kita di akhirat esok kalau di alam barzah alam masyar, alam kiamat di mana kita nak dapatkan bantuan kalau Allah tidak redakan kita. Sama-samalah kita kalau takdirnya telah melakukan. Gerah-gerah bertawabat. Tawabat Allah sentiasa menerima tawabat kita. Masya Allah. La hawla wa la quwata Kemudian akan ketenangan kehidupan rumah tangga. Hmm. Masyarakat dikasih oleh Allah. Dan rasul kalau Allah dah kasih tempat kita syurga lah bukan neraka. Allah. Dan juga Masya oleh keluarga, oleh makhluk Allah. Masya Allah. Kita tengok Rasulullah macam boleh binatang pun boleh bercakap dengan dia. Hmm. Sebab bila mana kita jiwa makan yang halal, hati kita akan bersih, putih. Maka segala-galanya akan diberi oleh Allah. Taufik dan hidayah. Tapi kalau tak yang kita makan itu yang haram. Masya Allah. Kita tahu pula kita buat. Kita men menyongsang arus. Hmm. Ingat. Allah ada segala-galanya. Kita tahu, masya Allah, begitulah keadaannya. Dan juga insya Allah dibanjangkan umur dan jauhi kebencian dan kemurkan Allah. Dan akhirnya masuk syurga. Amin ya Rabbal Alamin. Ah, Kemudian kita tengok sikit pula kesan keburukan makanan yang haram dan syubahat dan ragu-ragu yang wajar ditinggalkan yang saya katakan tadi. Subahat dan ragu-ragu tu macam mana Datuk? Kalau kita boleh bagi contoh lah. Subahat dan ragu-ragu lah makanan halal haram kita tahu Datuk. Kadang-kadang kan tu yang yang macam ragu-ragu yang ya lah macam subahat tu macam mana Jadi antara contoh. Itu, ha -ha. kita sekarang ada jakim ada dia punya. Ada right? dia punya caranya. Uh -huh. Kan ada uh -huh. dalam botol sebab dia sebut. Uh -huh. Kita kenapa tidak? Saya pergi luar negara. Kadang-kadang pun tanya ah kepada luar negara benda yang halal tu dia asingkan asing, yang asing. haram ada sebut dia tu gradiennya satu dua tiga kenapa tidak kita kita takut bila kita tak laksana kita bimbang dalam Quran Allah sebut Allah berfirman khatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absam gushaw Allah hitamkan mata hati kita bila dah hitam ada mata Maka zara'na li jahannama kathiran minal al-ayat. Allah cempakkan ke dalam neraka manusia dan jin. Kerana ada ilmu, ada hati. Tak gunakan hati itu untuk mendapat kerajaan Allah. Tahu kepada Allah. Ada mata, ada telinga, ada mata tak dapat menang apa yang berlaku. Yang berlaku dalam dunia ini. Dan juga ada telinga tak dapat gunakan untuk mendapatkan cari yang halal mata ada pergi kenapa dah tentu yang ini ada sijil halal yang ini tak ada tak gantung kita ada ragu-ragu uh -huh. itu mana ragu kalau ragu tak. dalam hal tinggalkan yang diragu dan pergi kepada yang ya ada ya, yakin kerana kita bukan ada perkawaman. Hmm. Ini adalah pegangan akidah kita, syariah kita, akhlak kita. Ini amat penting sekali. Tadi ulang Ap tadi Datuk yang apa? Untuk yang memudaratkan. Kalau kita tak makan yang halal, tak cari yang halal, apa yang memudaratkan dalam dalam ha, diri? mudaratnya ni. Oh, macam banyak ni. Banyak Datuk eh. Ha. Kita lepas kita berterihat. Okay. dulu Datuk. Ah, ha, kita akan sambung selepas ini untuk anda jangan ke mana-mana teruskan bersama kami tentunya hanya di IKIM FM Inspirasi Utama Anda. Inspirasi utama anda tentunya di IKIM FM. Kita kembali bersiaran menerusi rancangan rantaian kasih QSR dibawakan oleh QSR. Alhamdulillah kita bersama dengan yang bahagia Datuk Dr. Haji Noh bin Gadut merupakan penasihat Majlis Agama Islam Negeri Johor juga merupakan pengurusi jawatan kuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia MKI dan juga merupakan pengurusi Majlis Penasihat Syariah QSR Brands Malaysia Holdings Berhad. Datuk tadi kan sebelum kita berhenti rehat kita nak tanya macam kita tahu kepentingan kita menjaga halal dan ta'ibah. Cari yang halal itu sangat-sangat dituntut dan apakah keburukan ataupun kemudaratan yang kita akan terima jika kita tak mengutamakan sumber halal, makanan halal, ta'ibah ni Datuk. Uh, sayanglah diri sendiri. Sayanglah Al-Qurga kita. Sayanglah umat kita. Dia ya, banyak sekali dalam kitab-kitab menerangkan kemudaratannya. Di antara yang pertama, mendapat kebencian Allah. Oh, nasib, kemurkan Allah. Azam Allah dan neraka Allah. Masya Allah. Kita Masya Allah. Ada disebutkan warna neraka. Merah seribu tahun. Allah. Putih seribu tahun. Allah. Kebiruan lebih kurang seribu tahun. Hitam seribu oh. tahun. Masya Allah. Marilah kita insaf dan sadar. Kemudian yang kedua merosakkan akidah, syariah, fiqah dan akhlak. Mengundang penyakit yang saya sebut tadi mungkin penyakit minda. Sekarang dah banyak yang minda, nyanyuk dan juga lupa. Kemudian merosakkan hati nurani, fikiran, emosi, sukar melakukan ibadah. Amalan ibadah tidak diterima, doa tak diterima. Wal iazubillahi min Merosakkan keturunan dan generasi anak anak yang tidak berdosa sepatutnya anak itu menjadi anak yang saleh yang ditinggalkan tiga perkara saya yang ada iaitu sedekah wakaf iaitu apa na, ilmu yang baik diamalkan dan anak yang saleh tapi kita tinggalkan anak yang makan benda yang haram Berlakulah jenayah positif yang kita zinah yang positif yang kita tengok sekarang dada arak dan sebagainya sebagainya ingat arak itu ada 10 orang yang terlibat hmm. yang makan yang jual yang minum yang hadir dalam majlis pun masyaallah pun ya zubillah. ada satu uh, keterangan mengatakan barang siapa yang memasukkan satu suap dalam rongga kita ni makan maka mungkin 40 hari amal ibadahnya termasuk salat tak diterima oleh Allah. Allah. Subhanallah. Kalau mati dalam keadaan itu tak ada apa-apa. Wa -apa. billah. -apa. apa lagi bulan Ramadan, bulan Syaban, bulan yang luar biasa sekali tak diterima dengan sebab makanan yang haram itu. Masya-Allah. Dan juga tidak mustahil pendek umur sebab dia mudarat kepada ke kesihatan. Sudah barang tentu. Menzalimi diri sendiri tidak tidak disenangi oleh makhluk Allah penyakit pelupa dan wa iazubillah min zalik marilah kita merenung perkara ini kita jadikan bahawa satu kekuatan untuk kita kembali ke jalan Allah mana manusia yang tak buat salah mana pinggan yang tidak retak mana gading yang tidak patah maka dengan rahmat Allah Allah kita ambillah kesempatan kemudian seterusnya saya ambil masa sedikit iaitu renungan dan muhasabah diri. Yang pertama saya dah sebutkan tadi, satu ayat yang bermaksud siapa barang siapa yang berpanding kepada ingatkan Allah tak ikut hukum halal dan haram di antaranya baginya kesempatan kehidupan yang sempit di dunia, di dunia sempit. Gaji besar pun sampai 40,000 tapi bermasalah. Ada orang yang gaji tukang kebun saja tapi tak ada masalah kerana Allah bersama dengannya salah satu sebab dia makanan yang halal. Di akhirat akan dibangkitkan dalam keadaan buta. Mungkin dia bertanya, kenapa aku dia bangkitkan dalam keadaan buta sedangkan dalam dunia hidup celik. Begitulah kamu lakukan di dunia. Lupakan Allah, lupakan hukum akam, lupakan, -lupakan perintah Allah dan Rasulnya, maka kamu juga di akhirat dilupakan oleh Allah. Saya juga yang kita nak sebutkan juga bahawa perlu kita muhasabah diri iaitu makanan minuman yang haram ini yang haram ini dia bukan hanya untuk peribadi, untuk keluarga. Sebab itu carilah makanan yang halal. Jadi pastikanlah mudah-mudahan ada kebaikannya. Cuma nak sebutkan bahawa kita jangan ragu-ragu lagi. QSR ni tak boleh ragu-ragu lagi. Tadi saya sebut kualiti syariah dan reda Allah. Reda Allah akhirnya syurga. Sebab dia dah ada keyakinan dan kepercayaan masyarakat kerana halal, sijil halal itu ada. Jadi saya nak menasihatkan kepada semua Pergi cari nak makan apa. Cari yang ada sijil halal. Kita tak ragu-ragu lagi. Hmm. Masya Allah. Itu amat penting sekali daripada kita. Jadi mudah-mudahan. Bahawa dengan penjelasan yang kita sebut ini. Insya Allah. Allah akan berikan kekuatan. Kita berdoa. Hari-hari kita berdoa kepada Allah. Cakap Melayu pun tak apa. Ya Allah, Ya Tuhanku, Engkau amat penengah dan yang mujib yang memperkenan kepada Anurahkanlah kepada kami, suriat keturunan kami, adik-adik kami, abang-abang kami, masyarakat kami, guru-guru kami dan orang yang ada hubungan dengan kami dengan anurahkan makanan yang halal. Hmm. Kerana halal itulah bahawa akan yang besar sekali. Husnul Khatimah. Hmm. Cuba kita gambarkan. Akhirnya men kana ahiru kalami kavla la ilahe illallah dahalal cennet. Barang siapa sakaratul mautnya akhir hayatnya dapat mengucap la ilaha illallah surga lah tempatnya. Tapi kalau kita tengah minum arak mati tengah ada apa, apa makan yang haram mati akan surga ke neraka tempat kita. Uh -huh. Tapi kalau takdirnya kita sedang makan benda yang halal dengan doa maka meninggal kita insya Allah dah halal jana sayangnya Allah kepada kita kemudian saya nak sebutkan Nabi sedikit lagi Nabi telah mengingatkan kita dalam sabdanya yang bermaksud Nabi mahu semua umat semua hamba umatnya masuk syurga, masuk syurga tak ada siapa yang tak nak masuk syurga tapi Nabi kata illa man melainkan orang yang tak nak masuk yang sombong yang tabak yang apa ni, bongkak maka sahabat bertanya ya Rasulullah siapa yang bongkak itu yang sombong yang tak nak masuk maka Nabi kata man man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad abah orang yang taatkan aku dan Allah Itulah orang yang semua masuk syurga. Tapi yang maksiat, yang buat dosa, tak nak ikut akam, termasuk tak mau makan yang halal, maka itu adalah orang yang maksiat dan tak layak masuk syurga. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah itu pentingnya cari yang halal sebab itu akan membentuk diri kita, membentuk darah daging kita, membentuk diri kita, anak keturunan kita menjadi kehidupan yang berkat insya-Allah. Apa pun saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada yang bahagia Datuk Dr. Datuk Dr. Haji Nuh Gadut Untuk pertemuan pada hari ini merupakan penasihat Majlis Agama Islam Negeri Johor Yang juga merangkap Pengerusi jawatan kuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan Bagi Ahli Ewal Agama Islam Malaysia MKI dan juga pengerusi Majlis Penasihat Syariah QSR Brands Malaysia Holding Berhad Untuk rantaian kasih pada hari ini Bersama dengan QSR Terima kasih sekali lagi Datuk Harap-harap tak serik datang lagi ke IKIM InsyaAllah Assalamualaikum Datuk Assalamualaikum dan untuk anda sahabat dengar teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di Kim FM, inspirasi utama anda.